A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man iktada bihadi ila yaumiddin. Allahumma ya fattah, Allahumma ya alim, Allahumma ya khabir, Allahumma ya mubdi, Allahumma ya mu'id, Allahumma aftah alaina futuhal arifin, waftah alaina hikmataka wa nushur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma wasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas pelbagai limpahan rahmat dan karunia pada kita semua. Alhamdulillah, pada pagi ini kita kembali bersama-sama dalam majlis ilmu kita ini. Mudah-mudahan Allah memberkati majlis kita ini dan menganugerahkan kita ilmu yang bermanfaat. Dan kita pun bersyukur, tuan-puan kasih sekalian, kita di Malaysia sudah diberi kelonggaran untuk beraktiviti. Tetapi saya mengingatkan diri saya dan mengingatkan kita semua, kalau tak penting rasanya keluar, jangan keluar. Jaga diri supaya jangan terjangkit oleh wabak penyakit yang melanda dunia ini. Sebab kalau dah kena, susah kita nak menghadapinya. Tapi kalau kena, kita redha. Maknanya itulah yang terbaik bagi kita, insya-Allah. So oleh itu, jaga diri, kawal diri. Sekarang ini kita menentukan sama ada kita akan selamat sejahtera ataupun tidak. So saudara fillah yang dikasihkan, berusahalah sedaya upaya sebagai bentuk daripada ikhtiar kita. Jangan kita tawakal tak menentu seperti mana yang kita bincangkan sebelum ini. Salawat dan salam tidak lupa juga salawat dan salam tidak lupa juga kita sampaikan dan peruntukkan untuk junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, kita akan sambung perbincangan kita tadabbur surah An-Nahl daripada ayat yang ke-24 sampailah ayat 26 insya-Allah. Mari kita baca terlebih dahulu ayat-ayat ni dan sila tuan-puan baca selepas saya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ مَاذَا أَنزَلَ رَبُّكُمْ قَالُوا أَسَاطِيرُ الْأَوَّلِينَ لِيَحْمِلُوا أَوْزَارَهُمْ كَامِلَةً يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَمِنْ أَوْزَارِ الَّذِينَ يُضِلُّونَهُمْ بِغَيْرِ عِلْمٍ أَلَا سَاءَ مَا يَزِرُونَ قد مكر الذين من قبلهم فأتى الله بنيانهم من القواعد فخر عليهم السقف من فوقهم وَأَتَاهُمُ الْعَذَابُ مِنْ حَيْثُ لَا يَشْعُرُونَ. Sadaqallahul azim. Dengan menyebut nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang.
Dan apabila dikatakan kepada mereka, apakah yang telah diturunkan Tuhanmu? Mereka menjawab, dongeng-dongeng orang dahulu. Ucapan mereka itu menyebabkan mereka pada hari kiamat memikul dosa-dosanya. Dosa-dosanya secara sempurna. Dan sebahagian dosa-dosa orang yang mereka sesatkan, yang tidak mengetahui sedikit pun bahawa mereka disesatkan. Ingatlah, alangkah buruknya dosa yang mereka pikul itu. Sungguh orang-orang yang sebelum mereka telah mengadakan tipu daya, maka Allah menghancurkan rumah-rumah mereka mulai dari pondasinya, lalu atap rumah itu jatuh menimpa mereka dari atas, dan siksa itu datang kepada mereka dari arah yang tidak mereka sedari. Maha benar Allah ke atas firman-firman-Nya. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, dari segi tafsir, Allah Subhanahu wa taala mengingatkan kita kepada golongan manusia yang sombong. Kita kata sebelum ini, manusia yang sombong adalah manusia yang menolak kebenaran. Di antara kebenaran yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala, yang ditunjukkan oleh Allah Subhanahu wa taala adalah kebenaran daripada Al-Quran. Kebenaran daripada wahyu yang diturunkan kepada para nabi, dan di antaranya Nabi Muhammad SAW. Maka orang-orang ini menolak Al-Quran, menolak wahyu yang diturunkan kepada para nabi, dan menganggap bahwasanya wahyu tersebut adalah dongeng-dongeng sahaja. Maka mereka berkata, wa idza qila lahum madza anzala rabbukum, apabila dikatakan kepada mereka apa yang telah diturunkan Tuhan kamu kepada kamu, qalu asatirul awwalin, mereka menjawab dongeng-dongeng orang terdahulu sahaja. Inilah cara pandang orang-orang yang ingkar kepada wahyu, kepada kitab Allah Subhanahu wa taala. Dia hanya menganggap Al-Quran dan wahyu-wahyu yang lain sebagai dongeng-dongeng belaka. Siapakah ini? Mereka adalah, kata ulama tafsir, orang-orang Quraisy. Di antaranya adalah Walid bin Mughirah Al-Makhzumi, sebagaimana yang disebutkan oleh Allah dalam surah Al-Mudaththir tentang kisah Walid bin Mughirah ini. Dan ada yang mengatakan adalah Nadhr bin Haris, seorang Quraisy yang ketika mengetahui bahawa Rasulullah SAW mendapat wahyu daripada Allah Subhanahu wa taala, dan dalam wahyu tersebut ada kandungan kisah-kisah para nabi dan para rasul, maka Nadhr bin Harith ini pergi ke Farsi, lalu membeli buku-buku cerita, buku-buku kisah yang ada dikarang dan ditulis oleh orang-orang Farsi. Lalu dia pergi ke Mekah dan membacakan kisah-kisah tersebut. Dan dia mengatakan, Al-Quran yang dibawa oleh Muhammad itu lebih kurang dengan apa yang ada dalam buku cerita ini. Jadi dia samakan Al-Quran itu dengan kitab-kitab buku-buku cerita. Wa'iyadzubillah min zalik. Inilah pandangan orang-orang yang ingkar kepada Allah Subhanahu wa taala, dan mereka ini adalah orang yang sombong. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, ketahuilah bahawa pengingkaran mereka terhadap Al-Quran itu merupakan permulaan untuk mereka melakukan dosa-dosa. Pengingkaran mereka terhadap Al-Quran menyebabkan mereka nanti melakukan dosa-dosa yang lain. Bahkan dosa-dosa ini akan diikuti oleh orang-orang selepas mereka. Maka Allah Subhanahu wa taala mengingatkan bahwasanya
ucapan mereka mengingkari Al-Quran tersebut dan menyamakan Al-Quran itu dengan dongeng-dongeng akan membawa mereka melakukan dosa, dan dosa itu akan dipikul dengan sempurna. Sebab apa? Mereka yang memutuskan untuk mengingkari ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. Mereka pilih untuk menjadi orang yang sombong. Maka oleh itu mereka akan menjadi pemikul dosa-dosa mereka sendiri sempurna. Sebab apa? Dari usaha mereka sendiri. Yang berkata inilah pemimpin-pemimpin Quraisy. Walid bin Mughirah pemimpin Quraisy, Nadar bin Haris adalah pemimpin Quraisy. Dan Walid bin Mughirah serta Nadar bin Haris ataupun Abu Jahal, Abu Lahab nanti mempengaruhi orang-orang Quraisy yang lain untuk mengambil pendekatan yang sama, iaitu menolak dan mengingkari ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala, sehingga orang-orang Quraisy pun mengiyakan kata-kata mereka ini. Dan ketahuilah, dengan demikian pemimpin-pemimpin Quraisy ini menambahkan dosa mereka. Selain dosa yang mereka buat sendiri, dosa pengikut-pengikut mereka, orang-orang Quraisy yang lain itu ditambahkan kepada dosa mereka. Inilah kata Allah Subhanahu wa taala, liyahmilu auzarahum kamilatan yaumal qiyamah. Ya, wa min auzaril ladzina yudhillunahum bighairi ilm. Orang-orang yang mereka sesatkan itu akan buat dosa, dosa orang yang disesatkan itu ditambahkan kepada dosa mereka sendiri. Kata Allah, ala sa'a ma yazirun. Dosa yang didapat dari kerja orang lain, amalan orang lain, tapi kita pun masuk sekali, sekaki sekali. Ketahuilah, itu dosa terburuk. Kalau kita buat dosa, kita sendiri yang buat, tak ada orang ikut, tak ada orang buat seperti kita juga, tak menjadi sebab kepada kesesatan orang lain, it's okay lagi. Maknanya dosa individu. Ya. Dan ada dosa, tuan-puan dan puan, dosa yang melibatkan orang lain, membawa orang lain, menjadikan orang lain buat dosa juga. Maka ini seburuk-buruk dosa. Sebab apa? Kita tak buat, orang lain yang buat, tapi dosanya kita pikul sekali. Wa'iyadzubillah min zalik. Maka oleh itu, tuan-puan dan puan, hati-hati dengan keburukan yang kita lakukan, dan keburukan itu dilakukan oleh orang lain juga. Kalau nak buat seorang-seorang je. Tapi kalau boleh, seorang-seorang itu pun hindarkanlah. Takut apabila kita buat, orang lain pun ikut. Berdasarkan apa? Berdasarkan apa yang dia lihat pada kita. Habislah kita. Maka orang tersebut berdosa, dosanya itu ditambahkan kepada dosa kita. Maka oleh itu Rasulullah SAW pernah mengingatkan, dahulu Qabil membunuh saudaranya. Siapa dia? Habil. Maka setiap dosa pembunuhan yang dilakukan oleh orang-orang selepas Qabil, Qabil dapat sekali. Ya? Dia akan menikmati sekali dosa tersebut. Nikmat dalam bentuk keburukan. Saudara fillah yang dikasihi sekalian. Jadi, oleh itu, ala sa'a ma yazirun. Ini merupakan dosa yang terburuk. Sebab apa? Dosa orang lain buat, tapi kita tanggung sendiri. Iya sayang. Uma tak nak selesai. Iya. Okay. Tak apa, nanti ada masa Ana. Sampai masa Ana ni Abi nak ngajar dulu kejap Okey. Nak duduk situ je. Tapi jangan bising Okay. Tak maaf tuan-puan, ada interruption Baik. Tuan-tuan dan puan dikasihi sekalian, disambung oleh Allah Subhanahu wa taala tentang dosa orang yang sombong ini, atau orang yang sombong ini. Orang yang sombong ini kadang-kadang bermula dengan ucapan, dilanjutkan dengan perbuatan.
Apakah perbuatan yang mereka lakukan? Iaitu makar, perancangan buruk, rencana jahat. Maka Allah sambung ayat tersebut, ya, qad makara alladhina min qablihim. Orang-orang terdahulu sebelum orang-orang Quraisy ini bermula dengan mendustakan wahyu yang diturunkan kepada nabi mereka. Dilanjutkan dengan apa? Mereka buat makar, buat tindakan, perbuatan-perbuatan yang menghalang orang daripada mengikuti para nabi dan rasul ini, ya, menghalang kalimah Allah ini disampaikan kepada manusia. Mereka buat makar. Kata ulama tafsir, di antaranya adalah sahabat yang mulia Ibnu Abbas. Ayat yang ke-26 daripada surah An-Nahl ini mengisyaratkan kepada kisah Raja Namrus. Raja Namrus pada masa Nabi apa? Siapa tahu? Boleh jawab sikit? Ya, ya Kak Elia. Ana pakai baju merah, ayah pun pakai baju merah. Sedondong gitu, Baik. Iaitu pada masa Nabi Ibrahim alaihissalam. Ya, Nabi Ibrahim alaihissalam berdakwah kepada kaumnya. Pada awalnya kaumnya menolak wahyu yang diturunkan kepada Nabi Ibrahim alaihissalam, tapi lama kelamaan penolakan mereka itu diiringi dengan tindakan, usaha-usaha bagaimana hendak membinasakan dakwah Nabi Ibrahim alaihissalam. Maka dikisahkan, tuan-puan dan kasih sekalian, apabila Nabi Ibrahim berdebat dengan Namrus, yang tuan-puan boleh baca kisahnya pada surah Al-Baqarah, ya. Tuan-puan boleh tengok yang mana kesudahan daripada kisah tersebut. Namrus terdiam, ya. Itu perdebatan antara Ibrahim dengan Namrus tentang Tuhan. Namrus berkata, aku Tuhan. Maka Nabi Ibrahim bertanya, apa bukti engkau Tuhan? Aku boleh, ya. Pertama Nabi Ibrahim kata pada itu, Namrus sendiri berkata, Allah itu adalah Tuhan, kan? Maka Namrus kata, apa bukti Allah itu Tuhan? Dia boleh menghidupkan, dia boleh mematikan. Maka Namrus ketika itu berkata, saya pun boleh menghidupkan, boleh mematikan. Tunjukkan, kata Nabi Ibrahim. Maka, ya, Namrus ketika itu memanggil 2 orang pengawalnya. Satu dia bunuh, satu lagi dia biarkan hidup. Maka dia kata, tengok bagaimana saya menghidupkan dan mematikan. Maka Nabi Ibrahim kata, Tuhan saya, Tuhan Allah itu, dialah yang menerbitkan matahari di sebelah timur dan membenamkan matahari, menenggelamkan matahari di sebelah barat. Maka kalau engkau Tuhan, cuba tukar, dia kata. Kau terbitkanlah matahari di sebelah barat dan kau benamkan di sebelah timur, kata. Fabuhital ladzi kafar. Terdiam Namrus ketika itu. Maka dalam selepas peristiwa tersebut, tuan-puan dan kasih sekalian, ya, Namrus berkata, aku nak tahu betulkah Tuhan Ibrahim itu ada di langit. Maka Namrus ketika itu membina satu menara tinggi yang dinamakan sebagai Menara Babil ataupun Menara Babylon. Itu pada zaman Nabi Ibrahim alaihissalam. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, dibangunlah menara pada waktu itu setinggi-tingginya. Dalam riwayat disebutkan bahawa tinggi menara tersebut 5,000 hasta. Ya. 5,000 hasta tingginya. Bangunan pencakar langit lah boleh kita katakan. Ya. So, saudara fillah yang dikasihi sekalian, dikerahkan, ya, pekerja-pekerja oleh Namrus
untuk membina bangunan tersebut supaya dia nak naik ke atas langit, supaya dia nak tengok ada tak Tuhan ke atas langit tersebut. Tuan-tuan perempuan yang kasih sekalian, mereka cuba buat, ya. Ternyata Allah Subhanahu wa taala menjadikan pada waktu itu, dahulu sebelum peristiwa pembangunan gedung pencakar langit tersebut, bangunan pencakar langit tersebut, manusia semuanya bercakap dengan satu bahasa saja. Bahasa apakah itu? Bahasa namanya bahasa Syriani. Bahasa apa? Bahasa Syriani. Dan ketika mereka dah membangun bangunan tersebut, tiba-tiba lidah mereka itu menjadi kelu, tak boleh dapat mengungkapkan kata-kata yang biasa mereka ungkapkan. Sehingga apa? Arahan-arahan yang disampaikan tidak menepati, tidak difahami dengan baik. Apa berlaku? Maka berlakulah iaitu kerusuhan dalam kerja tersebut. Akhirnya mereka tinggalkan bangunan tersebut dan terbengkalai. Akhirnya bangunan itu runtuh. Pondasinya tak betul, kemudian atap pun tak betul, runtuhlah dari fondasi, dari asasnya, kemudian runtuh pula daripada bumbung dia, dari atap dia, hancur, rubuh. Ya? Dan manusia ketika itu, ketika dah lidah mereka sudah tak boleh difahami, dalam bahasa Arab nama dia tuan-puan tabalbalat alsinatuhum. Tabalbalat itu berpecah-pecah, berubah-ubah lidah mereka. Sehingga apa? Tak difahami. Kata ulama sejarah, tuan-puan sekalian, pada masa itulah muncul bahasa-bahasa lain selain bahasa Syriani yang awal tersebut. Berapa jumlah bahasa datang selepas itu? Ada 72 bahasa. Dicampur dengan Syriani jadi 73 bahasa jadi dia. Itu permulaan berlakunya atau terjadinya perubahan bahasa. Tuan-tuan perempuan dikasihi sekalian, jadi ayat ini kata ulama tafsir merujuk kepada Namrus yang membina bangunan pencakar langit yang tinggi, menara yang tinggi, kemudian Allah hancurkan. Ya. Dia bina tersebut atas landasan apa? Atas landasan kesombongan, atas landasan keangkuhan. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, sekarang manusia berlumba-lumba untuk membina bangunan yang sama. Menunjukkan kehebatan mereka, menunjukkan keagungan mereka. Mereka lupa yang agung, yang hebat itu adalah Allah Subhanahu wa taala. Saudara fillah ini saya, Allah hancurkan kesombongan mereka tuan-puan dengan makhluk yang tak nampak ni, COVID-19 ni kan. Ya. Sebenarnya Namrus dahulu pernah dihadapkan dengan perkara yang sama. Sebagaimana kesudahan Namrus, tuan-puan pernah dengar juga cerita dia, bagaimana mati dia tuan-puan kisah? Mati bukan disebabkan oleh benda besar, bukan makhluk besar, bukan dibunuh, tapi dia mati disebabkan oleh apa? Itu nyamuk, makhluk kecil. Saya rasa tuan-puan, nyamuk ini hanyalah ungkapan yang mereka nyatakan pada waktu itu. Mungkin virus jugalah saya rasa. Ya. Walaupun pada masa itu dia katakan nyamuk masuk dalam hidung ni kan. Kemudian ya, masuk ke pembuluh otak dia. Lalu dia tak boleh tidur, dia tak boleh ini. Saya rasa nyamuk nak masuk dalam hidung tuan-puan agak ini sikit. Kemungkinan besar adalah virus sebagaimana yang dihadapi oleh manusia zaman sekarang ini. Sebenarnya Allah Subhanahu wa taala ingin menghancurkan kesombongan manusia yang ada zaman sekarang ini. Saudara fillah, maka kita tadabbur surah An-Nahl sangat bertepatan dengan perkara ini.
kata Allah. Sebabkan dosa mereka itu. Mengingkari ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. Menghalang dan berusaha untuk membuat sesuatu yang menghalang perjalanan dakwah, maka Allah akan hancurkan. Fa'atallahu bunyanahum minal qawa'idi. Allah akan datangkan azab melalui menghancurkan pondasi dia. Ketahuilah tuan-puan dan kasih sekalian, pondasi hidup manusia sekarang ni apa dah? Ekonomi, tuan-puan. Betul tak? Ekonomi. Dan sekarang ini dengan virus COVID-19, ekonomi manusia slow, jatuh. Maka ada sampai ke tahap yang sangat menyedihkan, kan? Tapi ketahuilah tuan-puan dan kasih sekalian, punca dia dosa. Ramai orang dahulu mempertikaikan, kan? Betulkah ini azab Allah, tuan-puan? Bagi orang beriman confirm ini azab Allah. Ya? Tapi kenapa kena orang beriman juga? Ya, sebab Allah Subhanahu wa taala pernah berfirman dalam Al-Quran, "Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassatan." Hati-hati. Azab Allah kalau datang, dia tak akan menimpa orang yang zalim saja. Tetapi dia akan menimpa semua orang. Yang zalim kena, yang beriman pun kena. Cuma Nabi menerangkan selepas itu lagi bahwasanya kalau azab ini atau kalau wabak ini menimpa orang kafir dianggap azab, tetapi menimpa orang beriman dianggap rahmat, sebab dengan cara itu Allah Subhanahu wa taala mendapat memberikannya atau menganugerahkannya syahid akhirat seperti mana saya jelaskan sebelum ini. Ya. So, saudara fillah yang kasih sekalian. Nih. Ayat 26 ni, fa kharra alaihimus saqfu min fawqihim, nanti akan hancur yang lain juga. Bumbung, atap akan menimpa mereka. Kalau manusia tak mengambil i'tibar, kalau manusia tidak mengambil pelajaran, kesombongan akan dibalas oleh azab oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan bukan hanya setakat itu, bukan hanya kehancuran bangunan mereka saja, wa atahumul azabu min haitsu la yashurun, akan ada datang azab yang lain yang mereka tak sangka-sangka, yang mereka tak sedari. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, jadi ayat ini menjelaskan contoh orang yang sombong. Pada zaman Nabi SAW, mereka adalah kafir-kafir Quraisy, terutama pemuka-pemukanya, pemimpin-pemimpinnya. Dan pada zaman Nabi Ibrahim alaihissalam, di antaranya adalah Namruz. Maka Namruz yang memula penolakan terhadap Nabi Ibrahim alaihissalam, pengikut-pengikut pun ikut. Maka Namruz dapat dosa. Dosa pengikut dia pun akan turut dia tanggung bersama dengannya. Wa'iyadzubillah min zalik. Semoga kita terhindar daripada perkara itu. Saya harap tuan-puan faham dari segi tafsiran terhadap ayat yang kita baca ini. Baik, saudara fillah yang dikasihi sekalian. Sebelum kita masuk pada tadabbur, saya tengok dulu tuan-puan. Namruz mati disebabkan gigitan nyamuk, nyamuk, betul. Mungkin kena denggi, wallahu alam, dikatakan adalah iaitu makhluk kecil, mungkin juga nyamuk, Waalaikumsalam, Kak Hanimas baru masuk, Saudara fillah yang dikasihi sekalian, kita akan sambung. Adakah tuan-puan faham perkongsian saya untuk setakat ini? Baik. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, dari segi tadabbur, mari kita hayati ayat-ayat kita ini. Maka selepas Allah Subhanahu wa taala menjelaskan tentang ketetapan-ketetapannya terhadap hidup kita,
Dan ketetapan itu ketahuilah ada yang baik dan ada yang buruk. Tetapi apabila kita berusaha untuk melihat dengan kacamata iman, sebenarnya segala yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita baik belaka. Sehingga Umar dalam sebuah kata-kata mengatakan bahawasanya, ya, aku tak dapat lagi membezakan adakah aku bahagia disebabkan oleh takdir baik ataukah disebabkan oleh takdir buruk. Sebab kedua-dua dia menyedarkan aku kepada kuasa Allah. Nabi siapa tadi? Umar bin Khattab, tuan-puan dan kasih sekalian. Dia dah tak dapat beza lagi dah antara takdir buruk dengan takdir baik, antara ketetapan baik dengan ketetapan buruk. Bagi dia sama je. Sebab apa? Masing-masing itu akan menghantarnya kepada mengenal Allah, kepada mengingat Allah, kepada membesarkan Allah Subhanahu Wa Taala. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, sebelum saya lanjutkan, ada satu soalan yang dikemukakan pada saya, tuan-puan, dan kebetulan berkaitan dengan topik kita. Saya jawab kat sini lah, ya. Iaitu, Ustaz, kita ada ungkapan iaitu qada dan qadar. Ya? Apa beza qada dengan qadar? Tuan-puan nak tahu ke? Ya. Baik. Dan sebahagian kuliah saya kadang-kadang saya ada jelaskan, ya. Mungkin di antara kita ada yang tak dengar, baik kita bincangkan kat sini, ya. Tuan-puan kasih sekalian, secara bahasa kata ulama, qada dan qadar itu lebih kurang maknanya, iaitu keputusan Allah Subhanahu Wa Taala. Qada memutuskan, qaddara juga memutuskan. Qada menentukan, qadar pun menentukan. Dari segi bahasa hampir sama, kata sebahagian ulama. Tapi apabila diperhalusi, tuan-puan dan kasih sekalian, memang dua-duanya adalah keputusan. Qada memutuskan, qaddara yang menjadi kepada takdir tadi itu, dia adalah ukuran. Ukuran. Ukuran tertentu. Sebagaimana bahasa kita pada itu, kadar. Kadar apa mana itu? Ukuran, kan? Nak menguji kadar keimanan kita. Kadar kesabaran kita. Itu mana dia? Ukuran. Maka atas asas ini, ulama berpendapat bahwasanya qada itu keputusan Allah yang diazali. Sebelum manusia diciptakan lagi. Maka dalam hadis Nabi ada disebutkan bahwasanya 5,000 tahun sebelum kita diwujudkan di muka bumi ini, sudah ditulis oleh Allah Subhanahu Wa Taala ketentuan dan ketetapan untuk kita. Apa yang akan kita lalui dalam kehidupan ini. Tulisan awal itu dinamakan apa? Qada. Yang awal tu. So, takdir yang mana dia? Iaitu yang berlaku dan yang terlaksana pada kita. Lepaskan. Lepas tu, hari ini pukul 8.30 sampai 9.30 kita duduk menuntut ilmu di sini. Sebenarnya dah ada tak suratan dekat sana? Sudah ada. Dan betul-betul berlaku sekarang. Inilah namanya takdir kita. Takdir kita duduk belajar sekarang. Jadi qada, ketentuan asal, takdir, pelaksanaannya.
Ini menurut sebagian ulama, ya. Ada juga yang kata sebaliknya, ya. Tetapi yang majoriti ulama, tuan-puan, menyebut apa yang kita katakan tadi. Oleh itu, sifat bagi qada Allah yang awal itu, kata sebagian ulama adalah sifatnya ijmali. Saya sebut ijmali. Apa dia? Ijmali. Sifat qada Allah yang asal tersebut adalah ijmali. Apa maksud ijmali, tuan-puan? Iaitu secara umum. Ketentuan Allah yang asal itu bersifat umum. Tuan-puan dikasih sekalian, lebih kurang, tuan-puan, ketika kita nak membina satu bisnis, tuan-puan, kita ada planning, master plan, kan? Master plan ni, atau bahasa lain orang kata adalah blueprint, yang kita nak tentukan. Bisnis dalam bidang apa? Target market kita siapa? So, aktiviti bisnis kita apa? Kita ada satu perancangan, kan? So, macam mana kita nak dapatkan cash flow? Dengan minjam ke pada asalnya, ataupun kita gunakan duit kita dulu ke? Kan? Itu adalah satu rancangan. Apa kita nak buat. Dan tuan-puan dikasih sekalian, ketika berada pada pada pelaksanaan, ketika dalam pelaksanaan itu namakan apa dia? Itu takdir tu. So, blueprint tadi tu ataupun master master plan tadi, itu namakan apa dia? Qada. Maka takdir ini adalah itu pelaksanaan dia. Implementasi daripada yang ada dalam blueprint tersebut. NAS, Business Model Canvas, yes, BMC, ya. Ini orang yang ada belajar bisnes tahu, ya. Asas bisnes. Ada model dulu, blueprint kita cakap tadi, ya. Mumpun dikasih sekalian, ketika pelaksanaannya, ini namakan takdir. Tuan-tuan perempuan dikasih, kita tahu bahawasanya kadang-kadang daripada master plan, tuan-puan, ketika dalam pelaksanaan ada sedikit perubahan, adjustment, kan? Awalnya kita memang tak nak berhutang langsung, kan? Tapi nak macam mana modal dah habis, bisnes perlu dilanjutkan, kan? Mau tak mau kita pinjam hutang juga. Awalnya target market kita adalah certain people, kan? Tapi dalam pelaksanaan mau tak mau dapat sambutan, kan? Oh, ternyata ini kena luaskan. So, ini saya satu buat perbandingan, Baik. So, oleh itu qada itu adalah master plan, blueprint yang awal itu. Dan takdir adalah implementasi dia ketika pelaksanaan dia tadi itu. So, inilah kita kata, tuan-puan kasih sekalian, kadang-kadang pelaksanaan itu nanti boleh saja berubah daripada yang asal, yang blueprint tadi itu, yang master plan tadi. Boleh ke berubah? Boleh. Kita ada sebutkan sebelum ni dah, kan? Takdir boleh berubah. Boleh tak? Boleh. Dengan apa? Dengan doa dan usaha. Apa dalilnya? Dalilnya ayat Al-Quran. Dalilnya hadis-hadis Nabi. Kita dah sebutkan sebahagiannya sebelum ini. Jadi, ini yang namakan dengan qada dan qadar, ataupun takdir. Tapi walaupun bagaimana, tuan-puan dikasih sekalian, ketentuan Allah itu rahasia, secret, kita tak tahu, bagaimana pelaksanaannya.
Jadi, saudara fillah yang dikasihi sekalian, ini tentang takdir. Jadi ketentuan Allah Subhanahu wa taala sudah ada. Pelaksanaannya macam mana? Inilah. Salah satu bentuk pelaksanaan takdir, tuan-puan yang dikasihi sekalian, apa yang dikatakan oleh hadis Nabi bahwasanya setiap Ramadan malam Lailatul Qadar, malaikat turun ke bumi, tatanazzalul malaikatu warruhu fiha biidzni rabbihim min kulli amr. Ya, malam Lailatul Qadar itu untuk menguruskan urusan manusia, urusan makhluk yang ada di muka bumi. Salah satunya adalah meletakkan plan yang bersifat tahunan, budget tahunan. Budget tahunan begini. Saya nak tanya tuan, budget tahunan boleh berubah juga tak? Boleh juga. Maka apabila tuan-puan ingin mendapatkan budget tahunan yang ramah mesra dengan hajat dan keperluan tuan-puan, sebelum Lailatul Qadar, tuan-puan minta awal-awal, ya Allah, rajin berdoa. Ya Allah, sekiranya pada tahun depan, ya Allah, Engkau nak datangkan kepada aku ketentuan-ketentuan yang tidak baik, ya Allah, Engkau rubahlah, ya Allah, kepada perkara-perkara yang baik, yang menyebabkan aku boleh tahan dalam menghadapinya, aku boleh sabar dalam menempuhinya. Ya, minta kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka salah satu rahsia kita nak sangat mendapatkan malam Lailatul Qadar, apabila kita berdoa pada waktu itu, doa kita ijabah, disahut oleh Allah Subhanahu wa taala. Baik, saya harap yang bertanya tentang qada dan qadar dapat faham daripada penerangan ini, dan mudah-mudahan tuan-tuan puan-puan yang mendengar ini makin jelas bagi tuan-puan. Tuan-puan jelas tak apa beza antara qada dengan qadar, ya? Sebab dalam rukun iman kita perlu belajar apa tu? Qada dan qadar. Ya? Baik, tuan-tuan puan-puan kasih sekalian. Ya, takdir boleh berubah dengan doa dan usaha, betul Kak Muni, Ya. Bersifat ijmali. Ijmali itu sebagai garis panduan besar saja baru, big point, detail dia, inilah pada takdir, detailnya. Maka ukurannya berapa? Contoh tuan-puan, dalam blueprint tuan-puan ditakdirkan memang akan menikah di dunia ini. Maka bilakah tuan-puan akan menikah, dengan siapakah tuan-puan menikah? Itu nanti ketentuannya pada takdir itu. Jadi ini salah satu daripada bentuk takdir Allah Subhanahu wa taala. Rezeki pun macam tu juga. Kita semua dapat rezeki tuan-puan. Dah ditentukan rezekinya Allah Subhanahu. Tapi how much, how many kita akan dapat? Itu takdir Allah. Mungkin tahun depan boleh jadi jutawan, kan? Mana tahu? Walaupun orang banyak jadi hilang harta, tapi tuan-puan jadi jutawan, boleh jadi. Mintalah kepada Allah yang baik-baik dan berbaik sangkalah dengan Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan puan-puan dikasihi sekalian, takdir Allah Subhanahu wa taala di antaranya dalam bentuk arahan-arahan dan perintah-perintah. Arahan-arahan dan perintah itu ada dijelaskan di dalam, ada dijelaskan secara tersurat dan ada yang tersirat. Jadi penjelasan Allah terhadap takdir itu ada yang tersurat, ada yang tersirat. Yang tersurat itulah yang ada dalam wahyu yang diturunkan.
pada kita umat Nabi Muhammad Al-Quranul Karim dan sunnah Rasulullah SAW. Dan yang tersirat adalah itulah di alam, fil kaun, di alam. Orang kampung saya cakap, alam terkambang jadi guru. Alam ini apabila kita dapat membacanya dengan kacamata batin, kacamata hati, kita akan belajar banyak. Penjelasan kepada takdir-takdir Allah, penjelasan kepada ketetapan-ketetapan Allah Subhanahu wa taala, Allah ada sebutkan di mana? Pada 2 tempat. Disebutkan secara tersurat dan disebutkan secara tersirat. Tersurat apa dia? Al-Quran. Tersirat apa dia? Alam. Apabila kita dapat menggabungkan dua ini, maka inilah ulul albab, tuan-tuan. Inilah orang yang mempunyai darjat yang tinggi. Oleh itu, tuan-tuan, siapa yang menolak Al-Quran, menolak wahyu, maka dia menolak ketentuan Allah yang tersurat. Dia menolak ketentuan Allah yang tersurat. Kadang-kadang dia memang mahir dapat membaca tentang alam, kadang-kadang saintis dalam bidang ini, dalam bidang itu, ya kan? Tapi dia tolak Al-Quran. Mana engkau menolak ketetapan Allah yang bersifat tersurat. Sombong, angkuh. Apabila seseorang dapat serasikan, menselaraskan, mengharmonikan antara penjelasan Allah yang tersurat dengan yang tersirat, maka inilah orang yang bertuah. Inilah yang betul-betul namakan ulul albab, yang diberi hikmah oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga dapat membaca hikmah Allah yang tersurat dan yang tersirat. Ketahuilah tuan-puan yang kasihkan, Al-Quran serasi dengan alam. Apabila ada penjelasan terhadap Al-Quran yang bercanggah dengan alam, dengan betul-betul fakta sains yang valid, ya. Tuan-puan kena ingat, sains kadang-kadang ada yang tak valid lagi, yang tak dibina atas asas yang kukuh, ya. Hanya dalam bentuk teori saja baru lagi. Ya. Tapi apabila teori itu sudah kukuh, sudah benar, pasti serasi dengan Al-Quran. Ya. Sebab duanya saling membantu, saling mengisi. Ya. Maka Allah mengisyaratkan kepada orang-orang yang mengingkari wahyu Allah Subhanahu wa taala, mereka adalah orang yang sombong. Orang yang menolak ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Dan sebenarnya dengan wahyu itu Allah ingin menjelaskan tentang kehidupan kamu secara lebih mudah lagi, sebab tak semua orang dapat membaca ayat Allah yang tersirat. Ya? Tak semua. Tak semua orang yang boleh berfikir, ya, tembus, melihat zahir, dapat batin dia, ya kan? Tak semua orang. Ya. Tetapi Al-Quran, jika kamu ingin membacanya, kamu akan dapat petunjuk paling kurang untuk diri kamu sendiri dulu. Ya. Nak kongsi dengan orang, kadang-kadang kita perlukan ilmu yang lebih lagi. Saudara fillah yang dikasihi sekalian, ini dia. Maka orang yang hanya melihat Al-Quran itu sebagai dongeng-dongeng belaka, legenda kisah-kisah zaman dahulu kala, engkau rugi.
Engkau telah menolak ketetapan Allah. Engkau dah menolak bantuan dan pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Rugi sendiri. Maka orang yang merugi di antaranya adalah orang yang menolak wahyu. Rugi. Dan lagi menyedihkan tuan-puan, dan inilah yang realiti berlaku, orang apabila menolak Al-Quran, tuan-puan, dia akan menolak takdir-takdir Allah yang lain, ketentuan-ketentuan Allah yang lain. Dia akan menjadi orang yang sombong, orang yang angkuh, belagak, diri dia yang betul. Dan lebih dahsyat lagi tuan-puan, orang-orang ini akan membawa, mengheret orang-orang lain ikut sama dengan pemikiran, dengan apa yang dia yakini. Dia merosakkan orang lain. Sehingga ikut kefahamannya yang salah. Apa bahayanya? Bahayanya adalah berganda-ganda lah dosa dia. Dosa yang bukan hanya berpunca dari dirinya, tetapi juga berpunca daripada orang lain. So, oleh itu saudara fillah yang dikasihi sekalian, iman kepada kitab, iman kepada wahyu merupakan salah satu bentuk daripada beriman kita kepada ketentuan dan ketetapan Allah Subhanahu wa taala. Jadi, jangan tolak Al-Quran. Jangan tolak wahyu. Apabila kita tak faham, tanya orang yang lebih faham. Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Tanya orang yang lebih tahu kalau kamu tak tahu. Jangan sombong. Jangan angkuh. Apalagi meremehkan dan memperlekehkan ketetapan-ketetapan Allah dalam Al-Quran. Itu merupakan satu kesombongan manusia. Keangkuhan manusia. Apa kesan daripada kesombongan ini? Kesan daripada kesombongan ini, tuan-puan dikasihi sekalian, selain dosa dia akan dapatkan, maka azab Allah akan pasti datang. Akan pasti menimpanya. Ya. Maka ia akan menghancurkan semua achievement, kejayaan-kejayaan yang sudah didapatkan oleh manusia tersebut. Beberapa bulan sebelum tahun 2020, orang kata, tahun ini kita kereta boleh terbang, kan? Justru awak tak boleh terbang tahun 2020. Tapi manusia merancang menjadikan tahun 2020 sebagai landasan untuk mereka menjadi manusia yang hebat, kan? Dapat terbang, pergi ke mana-mana bebas, tak ada yang kawal, kan? Tapi Allah Subhanahu wa taala pukul dengan cara yang terbalik, yang sebaliknya, iaitu Allah Subhanahu wa taala halang kamu untuk terbang, sehingga kapal terbang yang mengatakan everyone can fly pun tak boleh fly dah, kan? Now everyone can fly, kan? Tak boleh fly dah. Sehingga bos sendiri tuan-tuan mengeluh, kan? Tengok. Ini menunjukkan tuan-tuan bahawa kuasa Allah, kekuatan Allah, kebesaran Allah di sebalik segala-galanya. Jangan sombong, jangan angkuh wahai manusia. Tapi tak tahulah, sedar tak sedar lagi manusia, tak tahulah macam mana tuan-tuan. Saudara fillah yang dikasihi sekalian. Jadi oleh itu, hati-hati apabila kita menolak takdir Allah Subhanahu wa taala, tidak redha dengan ketentuan Allah Subhanahu wa taala, bahkan berusaha untuk bertindak sebaliknya, ketahuilah nanti kita akan azab, kita akan seksa nanti. Ya. Apabila tuan-puan ingin hidup tuan-puan aman, damai, tentram, tuan-puan berdamailah dengan takdir ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana saya katakan sebelum ini, beradaptasilah dengan apa yang Allah tetapkan. Tetapi saya ingatkan lagi bahawa saya beradaptasi kita dengan ketentuan Allah tidak menghalang kita untuk mendapatkan lebih baik.
Mencari yang lebih baik, berusaha yang lebih baik. Redha adalah amalan hati, sabar adalah amalan hati, ya. Tawakal adalah amalan hati, maka kita tawakal, kita sabar, kita redha, tapi kita berusaha. Ya. Cari jalan bagaimana kita mendapatkan lebih baik lagi. Saudara fillah yang dikasihi sekalian. Allahu Akbar. Pukul 9:30 dah tuan-puan. Allah, tak terasa. Ya? Now everyone cannot fly. Betul Kak Sharifah. Now everyone cannot fly. Now everyone is grounded. Betul. Ya? Tuan-tuan perempuan yang kasih sekalian, itulah realitinya. Allah Subhanahu wa taala nak mengajar manusia, ya. Allah, ulul albab, Azizah Japar, betul, Kak Muni jangan sombong, damailah dengan ketentuan Allah, betul. Baik, tuan-tuan perempuan yang kasih sekalian, saya rasa setakat itu dulu yang dapat kita bincangkan pada pagi ini. Tuan-tuan perempuan, kalau tuan-puan ada soalan, tuan-puan boleh kemukakan, Mana yang saya boleh jawab, saya akan jawab. Mana yang saya tak boleh jawab, saya akan KIV, sama ada saya cari jawapan yang lebih betul ataupun saya menyerah tak tahu apa-apa, terutama yang berkaitan dengan surah An-Nahl, Baik, Kak Zarina sama-sama, Kak Elia, bos yang guna tagline Everyone Can Fly sekarang baca biografi Rasulullah SAW masa lockdown. Ya, mudah-mudahan dapat hidayah, pengajaran. Now everyone stay home, Ustaz. Dengar Ustaz live. Ya, betul Bang Aziz. Allah, terima kasih sama-sama Kak Muni, Kak Aida, Haji Yaakob, Pak Hamidah, Aimi, barakallahu fiik wa fiki insyaallah. Kak Hanimas, Haja Basyah juga, Kak Tasmiati, terima kasih banyak dapat bersama-sama pada pagi ini insya-Allah. Kak Raja Saidah, sungguh padat kuliah hari ini, alhamdulillah. Mudah-mudahan bermanfaat, Kak Maria, Kak Syida, terima kasih Kak sama-sama. Kak Hanimas, alhamdulillah. Kak Tasnim juga. Umi Fauziah, minta maaf tak sempat lagi nak balas mesej Umi Fauziah, Kak Ainun Mardiah, Kak Raja Fatimah, Abang Mi, Kak Soleha, Kak Elia, semua insya-Allah. Kak Yasmin, Kak Mutiara, pengisian yang baik, alhamdulillah. Semua daripada Allah, tuan-puan dan kasih sekalian. Saya hanya menyampaikan idea-idea, pemikiran-pemikiran yang saya dapatkan semasa berkongsi dengan tuan-puan, semua adalah daripada Allah yang baik, daripada Allah, yang tak baik daripada saya. Kak Asmah, Kak Sharifah, thank you Ustaz. Apa dia kata? Carry on your good work. Alhamdulillah, doakan saya, Allah pemudahkan. Kemudian Kak Salma, bagaimana jika ada orang sentiasa menyalahkan takdir? Orang yang menyalahkan takdir, orang yang tidak redha. Orang yang tidak redha, otomatik dia akan membawa kepada kesengsaraan dirinya sendiri, dia akan susah tu. Akan sentiasa susah, Sama Kak Nur Atira, Kak Rubiah, Kakanda saya Dania Sulaiman, alhamdulillah, terima kasih sama-sama, alhamdulillah. Kak Animas, Ustaz nanti share doa mengubah takdir. InsyaAllah. Terima kasih ingatkan saya. Mudah-mudahan saya jumpa balik, saya kongsi dengan tuan-puan sekalian. Lafaznya yang betul-betul daripada Umar bin Khattab. Sebenarnya tuan-puan boleh doa dengan bahasa Melayu. Allah itu faham segala bahasa. Yang pasti isi dan kontennya adalah minta agar Allah berikan takdir yang baik. Kak Rosila, alhamdulillah sama Kak, Oh, ini kakak saya satu lagi. Ni betul-betul kat rumah saya kat kampung ni. Kak Rukayah, Uni Rukayah saya, alhamdulillah hadir dan dengar, alhamdulillah sama-sama. Kirim salam Kak Mak, Kak Wan, terima kasih sama-sama. Kak Salmah Kasim, sama-sama, terima kasih juga. Jazakumullah khairan kathiran. Alhamdulillah ada di antaranya family saya, adik-beradik saya. Saya adik-beradik ramai tuan-puan kasih sekalian.
Alhamdulillah di antara mereka ada join yang sama dengan saya dan menyatakan salam untuk semua. Baik, tuan-puan dan kasih sekalian, aku qauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruh innahu wal ghafurur rahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.